صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kitab Fathul Mu'in muka surat 110. Surat 110 petok yang kedua daripada atas. Petok yang kedua daripada atas. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin. Wa'lam aydan annahu yushtaratu fi sihhati salati al-ilmu bi fardiyyati salati. Falau jahila fardiyyata asli salati au salatihi allati syara'a fiha lam tasihha kama fil majmu'i wal raudati. Wa'lam aidan, ketahuilah pula. Kemudian di atas tu dia ada tulis syarat solat yang keenam. Dia tulis gitu, syarat solat yang keenam, yang mana dahulu di muka surat 17 dahulu, di muka surat 17 dahulu, faslun fi syurutis solat. Syurutus solati khamsatun. Di muka surat 17. Faslun fi syurutis solat. Ceraian pada membicarakan syarat-syarat untuk sah sembahyang. Syurutus salati khamsatun, bermula syarat-syarat untuk sah sembahyang ialah lima perkara, lima syarat. Ahaduha taharatun an hadasin wa janabatin. Yang pertamanya, suci daripada hadas, jadi hadas kecil, dan janabah. Itu muka 17. Kemudian di muka surat 60-nya, surat 60, surat 70. Surat 70, wasaniha taharatu badanin wa malbusin wa makanin an-najisin. Dan keduanya, kedua daripada lima syarat untuk usah semayang, suci badan, pakaian, tempat dan najis. Muka surat 99 pula, wasalisuha satru rajulin wa amatin ma baina
suratin warukbatin. Itu syarat sosmai ketiganya menutupi aurah. Ustaz 112. Warabi'uha ma'rifatu dukhuli waktin. Itu yang keempat daripada lima syarat sosmayan. Mengetahui masuk waktu. Yang terakhir bicara dahulu Ustaz 108. Wa khamisuha istiqbalul qiblati. Dan syarat dan yang kelima daripada lima syarat tu sosmayan menghadap kiblah. Jadi syarat sosmayan dalam qurratu ain ada lima. Dalam fatul mu'in ni tambah yang keenam gitu jelah. Fatul mu'in lima je syarat sosmayan. Wa syurutus salah khamsatun lima. Kemudian dalam fatul mu'in ditambah pula yang keenam. Kemudian kalau dalam kitab-kitab yang lain ada kata enam syarat sosmayang, ada kata sembilan. Ada banyak pembicaraan lah. Dalam fatul mu'in ni dia tidak dah ketangkan syarat sosmayang. Yang pertama Islam, yang kedua tamyiz berakal, dia tak datangkan. Dia Islam berakal tamyiz itu tetap dah sebagai syarat sah mana-mana ibadah sekalipun. Ini termasuk ni mengetahui ni hak berkaitan dengan kefarduan semayang ni pun sama juga. Dan kita tak datang kan. Jadi kalau biasa kita dia sebut mengetahui kaifiat semayang. Bisa begitu mengetahui kaifiat. Jadi dalam setiap kitab mengetahui kaifiat tidak didatangkan sebagai syarat sah. Sebab memanglah nak semayang wajib nak tahu kaifiat dia, cara semayang. Nak puasa wajib nak tahu kaifiat dia. Nak mengerjakan haji wajib nak tahu kaifiat dia. Nak berwuduk, nak mandi wajib, wajib nak tahu kaifiat dia. Itu memang syarat sah tetap dah. Lepas tu setiap kitab dia tak datang kau ni. Lepas tu tetap dah sama dengan Islam dan juga berakal dengan tamyiz. Sebab syarat sah ibadah Islam bil fa'li. Islam yang sebenar-benar. Islam yang beriman. Ada ni. Itu syarat sah ibadah yang pertama. Wa imma syarat sah wuduk. Wa imma syarat sah mandi wajib. Syarat sah semayang. Syarat sah puasa, zakat, haji. Yang pertama adalah Islam. Islam bil fa'li. Islam hak senguti. Islam yang beriman. Akidah kena ada. Kalau imannya tidak sah, akidahnya salah sampai ke tahap kafir ijma' ulama', tak sah belaka tu. Wuduk tak sah, mandi wajib tidak sah, semayang, puasa, zakat tidak sah belaka. Itu tetap dah tu yang pertama tu. Yang kedua, berakal dengan tamyiz. Kalau kanak-kanak belum memayis, tak sah lah. Kalau orang gila, tidak sah sebab dia tidak memayis. Orang gila tidak memayis, akal tak boleh membezakan. Kanak-kanak tidak memayis, akal tak boleh membezakan. Itu syarat sah. Baligh syarat wajib. Kanak-kanak ni baligh syarat wajib. Syarat sah tamyiz. Mana apa? Kanak-kanak ni boleh membezakan mana bersih, mana kotor, suci, najis. Kanak-kanak ni boleh istinjak sendiri, iaitu tamyiz dia panggil. Itu syarat sah ibadat. Tapi nak kita pun tak ceritalah. Dia datang pula yang keenam ni. Yang termasuk syarat sahnya solat ialah mengetahui kefarduan solat. Tetap dah waktunya. Mengetahui kefarduan solat. Di sembahyang tu dia tahu sembahyang tu wajib. Sebab itulah dalam niat sembahyang dia kena niat ta'aruf. Kena niat fardu. Saja aku sembahyang fardu zuhur. Sebab syarat dia nak sembahyang kena tahu kefarduan dia. Itu syarat dia lah. Tapi orang sembahyang tahulah fardu dah. Tak tahu. Hak zuhur ni fardu. Kau beli ba'diyah sunat. Kau tak tahu. Tahu belakalah tu. Tahu kefarduan. Bila tidak mengetahui adanya kepada solat pada umumnya, dia kata gitu.
atau kepada solat yang sedang ia kerjakan, maka solatnya tidak sah. Demikian dalam Al-Majmu' bagi Imam Nawawi dan Al-Rawdah bagi Imam Nawawi. Dia jahil kefarduan semayang itu sendiri. Dia jahil kefarduan semayang. Ataupun dia jahil kefarduan semayang yang dia semayang. Dia jahil kefarduan semayang. Dan ataupun dia jahil sembahyang yang dia semayang tu. Dia semayang ni wajib ke sunat semayang ni? Ni semayang maghrib isyak ni wajib ke sunat? Dah tahu kefarduan. Waktu memanglah tidak sah. Yang kita nak fokus dekat sini. Wa tamyizu furudiha min sunaniha. Tu. Wa tamyizu furudiha min sunaniha. Wa tamyizu tu atas kepada atas kepada al-ilmu. Atas pada al-ilmu. Wa tamyizu ay wa yushtaratu fi sihhati salati tamyizu furudiha min sunaniha. Situ. Atas pada al-ilmu. Hak tadi syarat sah sembahyang mengetahui kefarduan sembahyang. Yang pertama tu atau tetap dah tu. Ni. Wa tamyizu dan syarat sah sembahyang dapat membezakan. Dapat membezakan mana yang termasuk fardu solat dan yang sunat. Mana solat tu fardu, mana solat tu sunat. Dia boleh membezakan manakah solat yang fardu, manakah solat yang sunat. Mana solat tu fardu, mana hak sunat. Hak ni dalam Fathul Mu'in lah. Yang pertama, tahu kefarduan solat. Yang kedua, tahu boleh membezakan fardu solat daripada hak sunat, hak solat. Dia biasa dalam kitab, bila bicara berkaitan dengan syarat sah sembahyang, bicara bersyarat sah sembahyang hak biasanya lah. Hak tu di bawah tu, hak biasanya. Hak di bawah tu. Wal ilmu bi kaifiyatiha tu hak biasanya. Hak ni dia kena tahu beza. Sembahyang ni fardu, sembahyang ni sunat. Kalau kata subuh fardu, kalau kata isyrak sunat. Kalau kata duha sunnah, gitulah. Ni. Boleh membezakan. Tapi yang biasa bicara bawah tu, biasa bawah tu. Boleh membezakan sembahyang ni mana fardu, mana sunnah. Zuhur fardulah. Qabliyah ba'diyah sunnah. Boleh membezakan. Boleh membezakan. Naam. Ini i'taqada al-amiyu awil alimu alal awjahi al-kulla fardan sahat aw sunnatan fala. Naam. Itu memang. Naam. Tetapi ini bahkan bila orang yang buta hukum atau orang alim. Dipanggil orang yang buta hukum. Orang amiyun ni orang awam lah. Amiyun ni orang awam. Awil alimu. Alim ni alal aujahi. Alal aujahi tu takluk pada al-alim. Dan orang alim. Atas tinjauan daripada beberapa wajah. Mengiktikadkan
semua perbuatan solat itu fardu. Ini bukan perbuatan. Bukan perbuatan. Semua solat tu fardu. Bukan perbuatan solat. Hak perbuatan solat bawah tu nanti. Potong perbuatan tu, ini bukan perbuatan solat. Ini i'taqada al-kulla fardan. Al-kulla ay kulla salati. Ha, nak gitu. Al-kulla ay kulla salati. Sekeliang sembahyang. Bukan masalah perbuatan dah semayang ni. Semayang tu sendiri. Semayang tu sendiri. Bukan semua perbuatan semayang. Perbuatan tu potong. Semua solat itu fardu. Maka sahlah solatnya. Oh, fardu belaka. Subuh fardu, isra' fardu, duha fardu, zuhur fardu, qabliyah ba'diyah fardu. Sah. Ha, ni. Ini atas orang awam. Termasuk orang alim. Ha, ni atas pandangan yang muktamad. Dia orang awam ni, orang yang tidak boleh membezakan mana sembahyang fardu, mana sembahyang sunat. Orang alim ni pula, orang yang boleh membezakan. Ha. Mana fardu, mana sunat. Boleh beza tak mana fardu, mana sunat? Semayang, semayang. Bukan perbuatan semayang dalam tu, bukan. Semayang tu sendiri. Boleh beza tak mana fardu, mana sunat? Tanya, macam tanya budak umur 5-6 tahun. Aling dah dipanggil. Oh, aling dah. Aling kita. Orang awam, tak boleh nak beza. Zuhur, qabliyah dengan ba'diyah. Mana fardu, mana sunat? Fardu belaka dia bubuh. Zuhur pun fardu, qabliyah pun fardu, ba'diyah pun fardu. Oh. Ini panggil orang awam. Orang alim ni, dia boleh membezakan. Ini main fardu ni, main sunat. Orang alim dah dipanggil. Tapi bukan perbuatan solat ni. Solat tu sendiri. Mengiktikadkan semua solat itu fardu. Bukan mengiktikadkan perbuatan. Perbuatan tu bawah tu. Maka sahlah solatnya. Tapi kalau diiktikadkan sunnah, maka tidak sah. Ha, dia gini. Dia syarat sah semayang adalah tahu mana kau semayang fardu, mana kau semayang sunat. Ha, ni. Mana kau semayang fardu, mana kau semayang sunat. Tiba-tiba orang awam ni, yang pertama, dia kata fardu belaka. Ha, mana apa tu? Tak boleh beza tu. Sah lagi semayang. Sah lagi semayang. Yang keduanya, dia tak nyatakan di sini. Ha, dia tak kata semayang tu fardu belaka. Tak reti sangat tu. Tak reti sangat. Semayang banyak-banyak ni ada fardu sebahagian. Ada sunat sebahagian. Tapi mana fardu, mana sunat. Tak berani nak letak. Ha, ni sah lagi semayang. Ha, hak tak sah ni gini. Semayang hak fardu tu dia kata sunat. Semayang zuhur, sunat. Qabliyah ba'diyah, sunat. Ha, ni tak sah. Semayang ni tak sah. Pada ni. Jadi syarat sah yang pertamanya, tahu kefarduan sembahyang. Yang kedua, boleh membezakan mana sembahyang fardu, mana sembahyang sunat. Pada ni. Tiba-tiba dia ni, semua sembahyang kata fardu belaka. Sah lagi orang panggil. Tapi kita panggil apa gitu? Jahit tu ke dah kita panggilnya. Dah. Zuhur fardu, qabliyah ba'diyah fardu, subuh fardu, isra' duha fardu. Ada ni. Tak ada langsung orang gini ni. Jahit tukir pun tak gini orang kali. Tahu? Tapi orang ingat sikit gini. Sembahyang sebahagiannya fardu, wajib. Sebahagiannya sunat. Ada ni. Tapi orang mana sembahyang fardu? Mana semayang sunat? Tak boleh nak beza. Sah lagi semayang dia. Yang tak sah ni, semayang fardu, dia kata sunat. Kau dah tidak sah. Hak ni tak ada lah kita kata. Hak bawah tu. Wal ilmu. Wal ilmu tu atas pada kata, al ilmu bi fardiyatis salah. Wal ilmu ay wa yushtaratu
fi sihati solati al ilmu bi kaifiyatiha al ati bayanuha qariban insyaallah. Dan mengetahui, dan disyaratkan pada sosmayang mengetahui cara melakukan solat. Maksudnya kaifiat solat seperti yang akan dijelaskan kemudian insyaAllah. Nanti akan masuk kepada kaifiat solat. Ini muka sebelah masuk kepada bicara faslun fi sifatis solat. Ini suatu fasal pada menyatakan sifat solat yang merangkumi perkara yang wajib dan merangkumi perkara sunat. Jadi yang dalam kitab biasa cerita ni je. Adapun hak tadi tu mengetahui kefarduan solat. Pelik tu. Yang kedua, boleh membezakan mana solat fardu, mana solat sunat. Soh lah boleh membezakan. Tiba-tiba semayang tu fardu belaka, tak ada sunat. Soh lagi semayang dia. Ataupun sebahagian semayang itu fardu, sebahagian semayang itu sunat. Soh lagi semayang dia. Yang tidak sohnya, semayang fardu ialah tak hukum sunat. Ini tak ada berlaku ni. Hal ni yang biasa lagi tak bicara. Mengetahui kaifiat sembahyang. Syarat soh semayang adalah mengetahui kaifiat sembahyang. Syarat soh semayang adalah mengetahui kaifiah sembahyang. Dia mengetahui kaifiah sembahyang ni kena balik pada atas. Balik pada atas. Mengetahui kaifiah sembahyang, mengetahui cara sembahyang dengan bahawa dia boleh membezakan mana yang wajib, mana yang sunat. Itu dipanggil mengetahui kaifiah sembahyang. Dia boleh membezakan mana wajib, mana sunat. Mana hak rukun, mana hak sunat. Dia boleh membezakan. Wajib rukun dalam mazhab Syafi'i kita satu maknalah. Dia boleh membezakan hak ni wajib, hak ni rukun, hak ni sunat. Orang awam ni tiba-tiba dalam perbuatan semayang, mula dia takbir tu ihram, siapa kesalang dia letak rukun wajib belaka, sah lagi semayang. Yang keduanya, daripada takbir tu ihram sampai kesalam, sebahagiannya fardu, sebahagiannya wajib rukun, sebahagiannya sunat. Tapi tak berani nak letak mana-mana wajib, mana sunat, sah lagi semayang. Yang tak sahnya hak rukun wajib, dia kata sunat. Takbiratul ihram, Allahu akbar, sunat je, macam tabik intiqolat juga. Sah semayang. Kan, semayang ni banyak takbir kan? Banyak takbir dalam semayang ni. Takbir intiqolat, takbir berpindah rukun, sunat. Peti ihram, sunat juga dibubuh. Barulah tak sah semayang. Ada ni. Barulah tak sah semayang. Hak rukun, hak wajib, tapi ihram dia kata sunat. Oh, tak sah. Walaupun dia takbir sekalipun. Jadi kena balik sama macam tadilah pembicaraan dia. Jadi mengetahui kaifiah semayang ni dengan bahawa dia boleh membezakan mana wajib, mana sunat. Ini yang nombor satu. Boleh membezakan mana wajib, mana sunat. Dalam semayang kita ni, mulai daripada takbir ihram sampai ke salam, dia tahu mana yang wajib, mana yang sunat. Allahu Akbar, wajib, rukun, peti ihram. Angkat tangan, sunat. Qiyam, berdiri, wajib, rukun. Letak tangan dada, sunat. Doa iftitah, sunat. A'udzubillah, sunat. Fatihah wajib. Amin sunat. Surah sunat. Dia boleh beza gitu. Boleh beza tak? A'udzubillah sunat ke wukum? Amin sunat ke amin ayat Fatihah yang ke-8? Ayat Fatihah ada 7 kan?
Ayat Fatihah ada 7. Amin. Ayat Fatihah yang ke-8 ada. A'udzubillah sunat, amin sunat. Ha, boleh beza. Ha, boleh bezalah kitanya. Ha. Rokok. Tunduk rokok tu wajib. Letak tangan lutut sunat. Dia tengok letak tangan lutut sunat. Sunatlah. Hak rokok ni badan bukan tangan. Badan kita tunduk, itu rokok. Tangan letak di lutut tu sunat. Dah kalau letak lutut otak mana? Pandang mung otak mana pun. Sunat letaklah. Aku nak cerita mana wajib mana sunat ni. Kalau tangan tak mau letak lutut, letak tekok pun ada apa. Letak atas ni. Aku pun ambil gambar, viral dalam TikTok. Ataupun dah letak tangan lutut, letak juta gitu. Macam orang nak terju papa anjan. Hei, ambil gambar dia orang. Orang panggil sewen, siomang ni. Tak, rokok tu tubuh ni rokok. Letak tangan lutut, sunat. Ke kita faham letak tangan lutut tu rokok. Waktu wajib. Sama macam ginilah. Berdiri, wajib, rukung. Letak tangan dada, sunat. Nak lepas tangan pun boleh. Mazhab Maliki lepas tangan, tak pegang tak letak dada. Syiah pun lepas tangan, tak letak dada. Tidak ni. Tapi kalau letak tangan straight gitu, pelik dia orang lah. Jadi berdiri, wajib, rukun. Letak tangan dada, sunat. Tunduk tubuh rokok, wajib, rukun. Letak tangan letuk, sunat. Itu boleh beza lah panggil. Tamat ninah, wajib. Tasbih nak rokok, sunat. Iktidal, wajib. Tamat ninah iktidal, wajib. Baca-bacaan dan iktidal. Rabbana lakal hamd tu sunat. Boleh bezalah. Dia panggil mengetahui kaifiah sembahyang. Sujud wajib. Letak tangan bumi, letak tangan lutut rokok tadi sunat. Letak tangan bumi masa sujud wajib, kena letak bumi 7 anggota termasuk 2 tangan, 2 lutut, 2 perut jari kaki, dahi. Tu kena tahu tu wajib. Letak tangan lutut masa rokok, sunat. Letak tangan latar masa sujud, wajib. Kena bumi 7 anggota. Boleh tak kita cakap gitu? Boleh? Tahu makna dalam sujud, wajib. Tasbih dalam sujud, sunat. Kemudian duduk antara sujud, wajib. Letak tangan atas lutut, atas hujung lutut tu, sunat. Lepas tu kalau dah letak atas hujung lutut, letak mana? Letak tepi lah. Ataupun letak atas kepala. Letak atas lutut tu lah masa duduk antara sujud. Tapi letak tangan atas hujung peha tu, dekat dengan kepala lutut tu, masa duduk sujud, sunat. Memang kita letak situ semua. Sujud yang kedua, wajib, rukun. Duduk bagi tasyahud akhir, sunat. Baca tasyahud akhir, wajib. Baca tasyahud akhir, wajib. Duduk bagi tasyahud awal, sunat. Baca tasyahud awal, sunat. Boleh beza gitu. Selawat selepas tasyahud akhir, wajib. Selawat atas Nabi lepas tasyahud awal, sunat. Selawat atas keluarga Nabi lepas tasyahud akhir, sunat. Selawat Ibrahimiyah, sunat. Memberi salam yang pertama, wajib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sunat. Berpaling ke kanan, sunat. Salam yang kedua setelah berpaling ke kiri, sunat. Itulah. Kita beri salam kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hak wajibnya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sunat hai'ah. Itu boleh membezakan. Tu kasar-kasar lah. Kalau nak perhalu lagi ni kok. Wajib boleh membezakan mana wajib mana sunat ni. Contoh dalam niat semayang. Saja aku semayang fardu zuhur 4 rakaat tunai makmum menghadap kiblah kerana Allah. Mana wajib mana sunat?
Saja aku semayang fardu zuhur 4 rakaat tunai makmum menghadap kiblah kerana Allah. Hak wajibnya qasar, ta'aruk, ta'ayyun. Niat tunai sunat. Niat 4 rakaat sunat. Niat menghadap kiblah sunat. Niat kerana Allah sunat. Niat tunai sunat. Kalau di semai kodok, oh, lama-lama niat kodok sunat. Hak ni kadang-kadang, kita semai kodok, niat kodok tu wajib kedok. Semai tunai, niat tunai sunat. Semai kodok, niat kodok sunat. Hak wajibnya, kosok, ta'aruk, ta'ayun. Ada ni. Kan kita semai tunai, niat adaan. Niat tunai. Kalau semai qadak, niat qadakan. Qadak. Niat tunai, niat qadak, sunat sahaja. Yang wajib, qasak, ta'aruk, ta'ayun. Saja aku semayang, fardu, zuhur. Niat menjadi makmum, wajib kerana nak ikut tu imam. Bukan wajib sebagai syarat untuk sah rukunnya. Niat niat makmum, niat imam, cerita lain. Hak tadi membaca tasyahud akhir. Rukun. Itu sebut secara kasar lah. Itu sebut secara kasar. Tasyahud akhir. Mana hak rukun? Mana hak sunat? Tasyahud awal memanglah sunat. Tasyahud akhir ni. Hak rukunnya hak mana? Hak wajibnya hak mana? Hak wajibnya. At-tahiyyatu lillah. Al-mubarakatus salawatut tayyibatu. Sunat hai'ah. Bukan rukun. Bukan sunat aba'at. Sunat hai'ah jua. Hak wajibnya. At-tahiyyatu lillah. Itu wajib. Al-mubarakatus salawatut tayyibatu. Sunat hai'ah. Tapi tak ada orang tinggal. Tapi boleh membezakan mana wajib, mana sunat. Assalamualaika. Hak wajibnya salamun alaika. Alif lam assalamu sunat hai'ah. Hak wajibnya salamun alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamun alaina wa ala ibadillahi salihin. Kita baca dengan assalamu alaika. Assalamu alaina. Kita bubah alif lam sunat hai'ah. Buang pun tak apa. Mana? Sunat hai'ah. Buang pun tak apa. Alif lam tu. Mana? Sunat hai'ah aje. Bubuh alif lam. Assalamu alayka. Assalamu alayna. Adapun kalau memberi salam. Kalau memberi salam. Assalamualaikum. Kita salamun alaikum. Buang lilang. Tak sah salam tu. Tapi dari segi ilmu nahunya sah je. Salamun alaikum. Sah je. Dari segi ilmu nahu sah. Salamun. Tewi salam ni. Salamun alaikum. Salamun alaikum. Dari segi makna sah je. Tapi dari segi salam, rukun qauli tidak sah buat alif lam. Tapi kita tasyahud akhir. Salamun alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamun alaina. Tak boleh. Itu boleh. Tasyahud. Sebab apa? Sebab ada riwayat. Ada hadis Nabi yang salam dibaca dengan salamun alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamun alaina pun ada hadis. Sebab bacaan tasyahud akhir ni dia ada beberapa bacaan yang dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi ada riwayat salamun alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamun alaina wa ala ibadillah salihin. Tapi dalam hadis yang lain, assalamualaika
assalamu alaina. Jadi apabila ada hadis salamun, ada hadis assalamu, maka ulama pun tak hukum al-ilang tu sunat. Sebab ada hadis Nabi tak ubah al-ilang. Maka kalau baca dengan salamun alaika, tasya'akhir, salamun alaina sah. Tapi ketika bisalam, salamun alaikum, tak sah. Sebab tak ada hadis. Nabi tak ada baca salamun alaikum. Nabi baca dengan assalamu alaikum, sunat tambah warahmatullah. Tapi kalau tasya'akhir, salamun alaika, salamun alaina, sebab memang ada riwayat hadis, Nabi baca seumpama tu. Jadi ubah alif lam, assalamu alaika, alif lam tu sunat hai'ah. Assalamu alaina walil sunat hai'ah. Boleh beza tu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hak wajibnya ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu yang kedua sunat hai'ah jua. Kita baca kan wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah kan. Jadi ashhadu yang kedua tu sunat dia. Wa tu wajib. Jangan ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Tak kata wa anna Muhammadar Rasul. Maka tak sah. Wa tu wajib. Kalau kita bacalah ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasul. Tak kata wow, tak sah. Tapi kalau kita dalam bank, tak ada wow. Orang bank kan? Ashhadu an la ilaha illallah. Kemudian, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dalam bank kan? Kalau kita tasya'akhir boleh tak? Kita nak baca, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tapi wow, tidak sah. Wow tu rukun. Jangan tinggal. Wa dengan tak mana dam tu lah. Tapi ashadu yang kedua, sunat. Ashadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Sah. Itu sekurang-kurang. Sebab nanti kalau bicara bab sembahyang, dia ada sekurang-kurang tasya'akhir. Ha. Kau kata tasya'akhir. Memanjangkan rukun pendek, duduk atau sujud, panjang, teluh kau kata tasya'akhir, maka batal sembahyang. Mana kau kata tasya'akhir? At-tahiyyatu lillah, salamun alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, salamun alaina wa ala ibadillahis salihin, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Itu sekarang kata syakir. Boleh beza mana wajib, mana sunat. Itu mengetahui kaifiah sembahyang. Tiba-tiba dalam sembahyang ni dia letak wajib belaka pun jahit tukilah kita kata. Dalam sembahyang wajib belaka. Allahu Akbar wajib, angkat tangan wajib, berdiri wajib, letak tangan dada wajib. Doa iftitah pun wajib, fatihah auzubillah pun wajib, surah pun wajib, sah lagi sembahyang. Tapi ni jahil sangat. Orang yang sikitnya, mana wajib belaka? Lepas tu, sebahagian wajib rukun, sebahagian sunat. Ha, cilik sikit. Ya, kalau tadi wajib belaka tu, tonggong tu. Tolu ke apa? Dan kalau jahil sangat, tonggong tolu tau. Bebal. Tu wajib belaka. Nak sabarlah bebal pun. Ha, ni cilik sikit ni. Mana ada dalam sembahyang bukan wajib belaka. Sebahagiannya wajib, sebahagiannya sunat. Oh, pandai. Ha, mana wajib? Hak sebahagian. Mana sunat? Hak sebahagian. Tak berani. Takut salah letak. Tapi cediklah sikit. Sah semayang dia. Yang tak sahnya apa? Yang wajib tiba-tiba dia kata sunat. Itu tak sahlah. Di sinilah orang yang tak belajar, hanya membaca sendiri, dia pun orang ingat bak padu'ain belajar bak semayang. Ha, tengok. Kata wajib belaka pun soh lagi semayang. Sebahagian wajib sebahagian soh tak boleh nak beza. Soh lagi semayang. Ha, gitu je semayangnya. Bukan payah sangat padu'ain dia.
ni jahil. Kira-kira kalau dia kata wajib belaka, tahu pada ain yang panggil gitu. Kira-kira sebagainya wajib panggil sunat, hak mana wajib? Saya tak berani nak letak. Hak mana sunat tak nak letak. Lepas pada ain gitu. Dia kata sos mayang pada ain tak lepas. Tapi dah dia baca sendiri, ha tengok. Dan kitab pekoh, letak wajib belaka pun sah lagi. Mana fardhu ain pekoh ni sikit je. Oh, jahilnya. Bayangkan, seseorang yang dalam sembahyang, perbuatan wajib belaka. Bacaan wajib belaka. Terpanggil, tahu tak kita panggil? Tak panggil jahil. Dari segi syarat sama bagi tahu. Dari segi ilmu, fardhu ain jahil lagi tu. Tak lepas fardhu ain. Tak lepas fardu ain. Nak lepas fardu ain, tahu kepek semayang, tahu sungguh-sungguh, boleh membezakan mana wajib, mana sunat, sama ada perbuatan ataupun bacaan. Oh, lepas fardu ain. Hak tadi tu, tak ada beza mana wajib dan sunat, so kalau dia buat hak wajib, tak ada tinggal hak wajib. Apa dia tak boleh nak beza, tertinggal wajib kan? Senang dia kata bab sembahyang fardhu ain tak payah. Tak kata wajib belaka pun sah lagi fardhu ain dah dia kata. Tak reti sungguhlah. Ini bab ringan bab fardhu ain sembahyang ni. Sebab apa? Sebab yang mengajar tu pun tak reti ilmu fardhu ain. Pekos sembahyang membaca. Tauhid membaca. Tasawuf fardhu ain membaca. Goreng lah. Jadi gitu tu. Panggil pun membaca. Betul lah. Letak kata wajib dah kesah. Sebagainya wajib panggil sunat tapi tak boleh membezakan. Sah bab semayang. Fardhu ain tak lepas. Macam ginilah. Orang ramai tanya. Macam mana ustaz saya semayang dulu tak belajar. Sah tak semayang saya kena kodok kedok. Kita boleh tahu lalu dah. Ini. Dok, orang tanya. Sekarang baru dia belajar, baru dia sedar. Banyak dok reti. Sebab itulah. Kalau nak reti sokmo, bukan banyak tak reti, jangan belajar. Itu je cara dia. Nak reti sokmo-sokmo, tak ada dok reti, pandai belaka, tak ada dok pandai, jangan belajar. Itu ramai orang tak belajar. Sebab dia reti belaka dah. Dia pandai belaka dah sebab dia tak belajar. Orang yang belajar ni banyak sangat tak reti tu. Banyak sangat tak pandai. Lepas belajar, dia sungguh banyak tak reti. Dia sungguh banyak tak pandai. Ha, tu kata jangan belajar. Aman dah mah kalau tak belajar. Apabila belajar, kemudian, oh banyaknya tak reti, banyaknya tak pandai. Maka timbul persoalan. Semayang saya dahulu, macam mana? Adakah wajib kena qadak? Timbul soalan tu. Ada ni. Maka dok pandai dia zaman dulu, tak reti dia tu. Siapa ke hak wajib kata sunat ke? Oh, saya dok pandai sungguh dulu. Takbir, atau ihram saya ingat ke sunat. Kena qadak lah. Fatihah saya kata sunat. Kena qada. Rokok pun sunat, sujud pun sunat. Apa benda orang gitu. Jahil tak jahil dulu pun. Takkan siapa kau wajib kata sunat. Hak adanya, hak sunat dia kata wajib. Asah lagi sayang. Hak sunat dia kata wajib. Contoh tadilah. Dia kata wajib belaka. Dia kata fardu belaka. Mana apa? Bila dia kata wajib belaka, berarti yang sunat, dia kata wajib. Sah je. Ada ni. Dia panggil tahulah. Sah semayang. Tapi ni sebab ilmu fardhu ain, tak luluh lagi. Berdosa besar, kerana jahil fardhu ain. Walaupun semayang dia sah. Sah semayang ni, kalau kebetulan yang wajib tak ada, dia tinggal. Kalau ada yang wajib, dia tak tahu wajib, dia tinggal, sebab tak ada beza mana wajib dan sunat ni. Maka tak sah lah semayang dia. Mana semayang dia atas tong, sah ataupun tidak. Tapi yang pastinya, dia jahil fardhu ain bab semayang. Nak lepas fardhu ain bab semayang, belajar sampai peringkat
boleh membezakan mana wajib, mana sunat. Ambil ayat tadi, fardu ain pekoh mudah. Kata fardu belaka, wajib belaka pusoh lagi. Tak payah belajarlah bab semayang. Lepas tu puak-puakkan gini, dia tak belajar bab semayang. Tapi dia cerita tinggi-tinggi lah. Makam-makam untuk keramat lah grup besok apa ni. Fardu ain ni remeh-temeh je lah bagi merekanya. Biasalah gitu. Bab membaca sendiri. Ini punah agama ni. Membaca sendiri, pakai akal. Pandai bicara, orang suka, orang minat. Jadi, hok panjang bicaranya, hok mengetahui kaifiah sembahyang. Boleh membezakan mana wajib, mana sunat. Itu hok nombor satu. Hok lepas fardu ain. Selesailah berkaitan dengan syarat sah sembahyang. Faslun fi sifatis solah. Arkanus solati arba'ata asyara. Bermula kusmayang ada 14 rukun. Rukun ada 14. Kalau rukun 13, kurang satu rukun. Tak sah semayang. Sebab rukun ada 14. Haa, guna kamu. Dah kita rukun 13. Hak tu le je 13, 14 tu. Cara bilang beza. Eh, tidak nanya kita. Sebab kita rukun 13. Eh, kitab Fatumuk ini rukun 14. Kalau kita buat 13, kurang satu rukun. Mari guna semayang. Tak ada satu rukun. Tak sah lah. Habislah, mupulah kita. Rukun 13? Rukun 13 ke? Rukun 14 ke? Rukun 17 ke? Hak tula sahaja. Cuma cara letak bilangan yang berbeza. Sebab kita 13, rokok serta tamak nino. Iktidal serta tamak nino. Sujud serta tamak nino. Ha, duduk sujud serta tamak nino. Mana? Nombor tamak nino. Tak ada nombor. Walau tamak nino rukun, tak ada nombor. Dia 13 lah. Ha? Hak mu'ing ni. Rokok. Iktidal. Satu-satu. Tamak nino dah sebut. Sujud dua kali. Duduk antara sujud. Kemudian ada satu nombor. Tamak nino pada empat tempat. Ada senombor. Ha, jadi 14. Tak tulis lah. Ha, tidak lelah kita ni. Oh, kitab pun kata 14. Kita 13 aje. Kurang satu rukun, tak sah semayang. Mupulah kitanya, rebahlah kita. Eh, boleh cerita lagi hak rukun 17. Tapi hak tula saja, cuma cara bilang. Jadi sesuai syarat nak masuk pada rukun sembahyang. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ftah alaina futuhal arifin. Allahumma alimna ilma akdamin. Wa fahimna famasabikin. Warzukna rukat talibin. Allahumma zidana ilma wa alhikna bisalihin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.